Baik. Jadi kita faham tadi syarikat FBV ini akan mengambil alih fungsi KPF dan secara perlahan-lahan akan mengambil alih fungsi KPF ini, dan kita mau rujuk kepada peguam kita apakah implikasi dari segi undang-undang apabila koperasi KPF ini dari segi akta JSA dan sebagainya. Dari segi apa apabila KPF ini tidak menjadi majoriti, hanya 37% saja. Dan apakah implikasi dari segi sudut akta JSA dan sebagainya. Terima kasih Tuan Pengerusi. Sekarang ini Toke Felda peneroka, bukan Isa. Kalau ikutkan susunan dia, dia Felda, Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan. Di bawah Felda, Felda Holding. Felda Holding ditubuhkan untuk operakan Felda. Pemegang saham majoriti dalam Felda Holding KPF 51%, 49% dipegang oleh Felda. Jadi siapa tokennya? KPF. Patutnya kalau dia nak buat penyenaraian Global Ventures, dia nak gunakan aset ataupun milik, harta milik KPF. Yang akan buat keputusan tu patutnya KPF, ya ataupun tidak dia nak masuk, bukan Felda ataupun apa di Felda Holdings yang buat keputusan bagi pihak KPF. Jadi kita kena tahu susunan. Patutnya macam apa berlaku di dalam mesyuarat taklimat pada 22 hari bulan 2, sebab kita dah larang dia daripada menjalankan mesyuarat agung dia, jadi diadakan sesi taklimat. Encik Al Tanggam daripada Sendayan, dia bagi tahu kat Isa, sebab Isa halau dia keluar daripada mesyuarat. Bila Isa tak dapat jawab hujah dengan hujah, dia halau saudara Tanggam keluar daripada Dewan. Tanggam bagi tahu dekat Isa, Isa, cap jari awak dekat KPF pun tak kering lagi, kata dia. Awak siapa nak halau saya? Awak ada 200 share di dalam KPF, saya ada 1,000,000. Patut saya jadi pengerusi bukan awak, kata dia. Dia ada share 1,000,000 dalam KPF India ni. Dia beri 250,000, mendiang bapak dia dulu pun ada 250,000, jadi dah turun ke dia. Mak dia pun dah turun ke dia. Dia sekarang pegang 1,000,000 saham. Ada seorang pakcik jumpa saya masa di mahkamah. Dia daripada Sendayan. Dia kata dulu dia ada tanah di Sendayan, sekarang dah habis. Tapi dia kena pandai juga, dia masukkan duit dia ke dalam KPF. Jadi dia dapat tiap tahun dekat 36,000 dividen. Daripada 36,000 tu, dia kata dia boleh gunakan 3,000 sebulan sebagai pencen dia. Jadi kalau duit ini pun habis makan di Isa, dia nak makan apa? Jadi itu dia sebenarnya. Special vehicle ni, kalau dia nak senaraikan Global Ventures tu, itu ikut suka hati dia lah. Sebab kita sebagai KPF ataupun dari sebagai Felda ataupun sebagai Felda Holdings, kita tak ada hak nak larang sesiapa untuk masuk ke bursa saham. Itu hak dia. Tapi yang kita tak mau bagi itu harta kita. Kalau KGV ni, Global Ventures ni, tidak ada harta untuk senaraikan diri di dalam bursa saham, mengapa perlu gunakan duit daripada Felda Plantation dan juga daripada KPF? Dia nak gunakan 360,000 hektar tanah yang dimiliki oleh Felda Plantation untuk dipajakkan kepada Global Ventures untuk tempoh 99 tahun, tiga turunan kita. Dan masa yang sama, 3.13 bilion ringgit nilai aset KPF di dalam Felda Holdings kepada Global Ventures. Mana logiknya? Lepas tu dia datang janji kepada saudara-saudara semua, dunia runtuh. Saya semalam ada dekat berceramah. Saya tanya, kalau sekarang mahkamah dah keluarkan perintah melarang aset apa equity milik Felda KPF dipindahkan kepada KGV,
Daripada mana nak datangnya durian runtuh, sedangkan pokok durian dah ditebang. Durian dah runtuh daripada pokok mana? Sebab penyenaraian dah tak jadi. Dalam senaraian ini dikata dia akan bagi RM10,000, dia akan bagi saham, dia akan bagi RM15,000 sebagai durian runtuh pra penyenaraian. Anda senaraikan apa? Setakat ini, setakat hari ini, tak ada penyenaraian. Sebab aset milik KPF tidak boleh dipindahkan. InsyaAllah dalam bulan setengah, dalam 15 atau 20 bulan 3, kami akan faedahkan satu lagi saman melarang dia daripada pindah 360 ribu hektar tanah kepada Global Ventures. Kami akan buat minggu bulan 3. Bukan saja kami akan larang dia daripada pindah tanah itu kepada Global Ventures, kami juga akan minta negeri-negeri untuk batalkan pemilikan tanah kepada apa ni, Federal Plantation. Sebab tanah diperolehi dengan cara menipu. Kami sedang berusaha untuk dapatkan surat daripada Kejayaan Negeri Pakatan, di mana Mahathir pernah minta mohon tanah ni untuk dibagikan kepada generasi kedua. Jadi apabila tanah ni diluluskan atas sebab untuk diberi kepada generasi kedua, Mahathir letak tanah tu ke dalam nama Federal Plantation. Satu penipuan. Jadi di situ kami akan cuba untuk batalkan pemberian tu dan pulangkan balik tanah tu kepada generasi kedua. Okey. Sekarang ni di mana masalah dia sekarang? Daripada segi undang-undang, kalau KGV nak senaraikan diri dia, boleh. Dia boleh buat. Tapi gunakan duit sendiri. Gunakan harta sendiri. Jangan usik harta dan milik orang lain. Nombor satu. Nombor dua. Sekarang ISA kata, kami tak mahu libatkan KPF. Itu yang kami minta. Daripada 8 bulan ini, saya nak bagi tahu kepada mahkamah. ISA kata tak nak gunakan KPF, dah keluar dalam surat khabar. Baik. Kalau tak nak gunakan KPF, kita nak mohon untuk daftarkan satu penghakiman secara persetujuan bahawa dalam apa keadaan sekalipun aset milik KPF tidak akan diusik bagi pihak penyenaraian KGV Global Ventures. Saya nak tengok sama dia setuju ataupun tidak lawyer dia. Dan kalau lawyer dia setuju, maka kes itu selesai. Jadi sekarang ni dia kata pula dia nak gunakan Special Purpose Vehicle SPV. SPV ni sebenarnya, sekarang yang saya dapat tahu cerita dia macam ni. 51% equity milik KPF dalam Felda Holdings akan dibeli oleh Felda. Dia akan beli, Felda akan beli. Bukan Felda Holdings, Felda sendiri. Bila dia beli 51% tu, tapi dia tak ada duit nak bayar, dia akan suruh Global Ventures untuk bayar. Bila kita tak bagi dia jalan secara lurus, dia jalan macam ketambla. Tapi maksud dia sama. Kita bagi share kita kepada Felda, Global Ventures bagi kita duit. Seolah-olah tu pak mentua dia kata tak tahulah apa kaitan dia dengan KGV ni. Dia dah bagi duit ke situ. Lepas tu dia akan pelawa KPF untuk disenaraikan melalui Special Purpose Vehicle. Maksud dia sama. Sama ada saya baca ABC atau saya kata Alif Bata, sama. Hanya dia nak kelirukan kita dengan menggunakan perkataan-perkataan yang besar. Special Vehicle kata dia. Apa bendanya? Yang pasti Special Vehicle, Purpose Vehicle ni akan diterajui oleh kroni-kroni dia. Jadi apa, di mana keuntungan penerokan? Kita balik kepada asal. 31%, 3.13 juta bilion tu milik KPF akan berpindah kepada Felda, dan Felda akan berpindah kepada Global Ventures melalui Special Purpose Vehicle. Sama juga implikasi undang-undang dia, macam mana pun habis. Macam saya selalu cakap lah, mungkin dia bunyi lucah sikit tapi memang betul lah. Kalau sekarang ni kita ada telur di dalam 11 bakul, besok kita nak pindahkan telur tu ke dalam 1 bakul, kalau jatuh telur bakul telur tu, habislah telur peneroka. Jadi fikir-fikirlah. Kalau ada yang bagi borang-borang untuk isi, nak serahkan apa ni, bagi geran tanah, bagi IC dan sebagainya untuk pra penyenaraian, tanya kepada, bagi tahu dekat pengurus rancangan, pokok durian dah kena tebang, kata ke mana datang durian dah. Tak payah nak menipu. Takkan ini tak ada.
Kalau ada apa-apa perkembangan, insyaAllah kami akan bagi tahu. 8 bulan 3 ni kami akan lawan lagi kes tu di mahkamah dan kita akan bagi tahu dari masa ke semasa perkembangan dia. Terima kasih kepada Tuan Haris.